Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini cikgu nak tunjuk ke pergi ke Play Store. Macam mana kita nak buat komik lah. Komik menggunakan filter yang ada, kita nak tengok kesel hak H dalam tu. Bukan kita nak guna 100% software ni sebab tak boleh masuk Play Store. Cuma kita nak belajar, untuk belajar sahaja deh. Jadi kita taip komik filter for pictures. Kita tengok ikon hak lagi ni. Pergi ke ikon ni. Okey. Cikgu sudah install awal lagi. Sebelum pada ni kita open. Lepas tu kita tengok deh. Dia ada galeri. Antara muka dia ada galeri, kamera, multi, giga galeri. Okay. Lepas tu cikgu ambil dalam apa ni, telegram. Okay, telegram. Cikgu ambil gambar hok Azling atas dah deh. Nah, ni gambar dia. Lepas tu kita tengok dalam ni ada komik, follow, stamp. Ni semua filter dia lah. Kita pergi ke apa nama, pergi ke komik. Okey, tu nampak komik tu ite dia. Kesehite HS. Jadi kesehite ni awak tukarlah kepada warna kulit orang. Okay. Tak kena ite legal belaka. Okey, mata awak pun pergi situ, awak masuk balloon nak saya goyak. Balloon. Ni, ha, balloon. Balloon ni awak masuk hok kecek dulu dekat situ. Ha, hok kecek dulu. Katalah sini link. Kecek. Ha, jom. Beli buku. Buku. Okey, awak right. Gitu awak pun tarik ke atas. Sebab dia kecil dulu, dia di atas. Apply. Lepas tu awak masuk teks kedua. Deh. Orang kedua nak kecil. Type SMO. SMO call. Ada. Okey, awak type. SMO apply. Lepas tu awak masuk hak tu lah, kata-kata macam penerengah dia lah. Deh, awak masuk penerengah nak beli buku. Nak, sorry, awak kata kami. Kami berbincang. Semua awak ambil daripada dialog awak atas saya dalam Google, dalam YouTube lah. Kami bincang bersama-sama. Bersama. Sama, kata contoh. Deh, hak ni duduk bawah. Okey. Lepas tu ada lagi apply. Lepas tu awak lagi nak masuk efek sikit lagi deh. Kata stiker awak nak masuk. Oops. Sign hot line ni japuk. Oops. Tu apply. Apply. Lepas tu awak save. Save dulu dalam tu. Awak nak ambil kemudian. Awak nak share. Boleh tu dia ada dalam base share. Icon share tu deh. Okay. Tu saja untuk mudah kita. Jadi hak mana kita ambil menggunakan benda ni. Kita boleh tengok kesan dia gana. Lepas tu kita tiru balik deh. Kalau level kita rendah dah, nak tekuk pun boleh. Deh, tapi tak usah lah awak guna 100% hak ni. Sebab kita tak belajar lah. Ni tujuan kita belajar. Kita nak tengok hak ish dia mana untuk komik deh. Okey, itu saja.